Okey. Video hari ni tentang color grading. Sebab banyak orang tanya, macam mana saya buat daripada color macam ni kepada color macam ni. Saya adjust, saya grade dia punya color video tu. Atau saya nak buat video saya nampak lebih sejuk ataupun lebih warm. Jadi hari ni saya akan tunjukkan asas color grading. Jom. Color grading. Color grading tu adalah proses di mana kita akan ubah suai warna video kita tu supaya kita boleh tambah style dalam dia. Daripada rupa asal dia lain, then bila kita edit, kita nak bagi feel yang lain. Itu proses color grading. Kita nak bagi style warna dalam kita punya video. Dalam contoh saya ni, saya akan gunakan Adobe Premiere Pro. Ikutlah software apa korang nak guna. Kita akan dapat color grading punya tools. Kalau macam ni, kita ada lumetri color lah. Ini adjustment layer saja. Kalau saya on, off, akan nampak ubah color dia kan. Perubahan tu semua saya buat dekat lumetri color ni. Ada macam-macam tools, daripada basic correction sampailah curve. Dalam color grading ni, kita akan kenal beberapa terms lain. First, hue. Hue tu adalah kita punya warna. Contohnya, anak saya sekarang ni muka macam coklat kan. Itu dia punya hue dia. Saya boleh ubah suai dia punya hue dia. Daripada warna macam ni, maybe jadi warna hijau sikit macam alien macam ni kan. Itu kita panggil hue. Kita boleh ubah suai hue. Dan kedua, kita ada saturation. Saturation tu adalah kita punya kepekatan warna. Contoh anak saya sekarang, color muka dia okey je. Mereka pandang tu. Saya naikkan saturation. Jadi kuat sangat muka dia kan, color kan. Pandang kamera. Saya kurangkan saturation, jadi macam black and white pula. Kita ada kontras, iaitu perbezaan antara yang terang dengan yang gelap. Makin kuat kontras, makin bezalah jurang antara terang dengan gelap. Itu kontras. Kita ada exposure, keterangan overall kita punya video tu. Lagi kita ada highlight, di mana bahagian yang terang saja untuk kita adjust. Dan kita ada dia punya shadow, bahagian yang gelap sahaja untuk kita adjust. Kita boleh juga adjust kita punya white. Yang warna putih saja kita boleh ubah suai. Dan sama, terbalik untuk kita punya black. Yang black saja, warna hitam saja kita ubah suai. Macam, so far sekarang okey. Saya tambah lagi dua je. Dua saja, iaitu curve. Kita ada kita punya RGB curve. Okey, ni RGB curve saya. Dan RGB curve ni kita boleh ubah suai. RGB curve ni dia akan bagi macam graph, di mana kita boleh ubah suai ikut warna. First, yang putih ni. Warna putih ni maksudnya mewakili semua channel. Yang belah kanan ni mewakili dia punya terang. Yang belah kiri bawah ni mewakili dia punya kawasan yang gelap. Kalau saya naik yang terang ni, saya naikkan, nampak? Dia akan terang. Kalau gelap ni saya rendahkan, dia akan jadi macam, fungsi dia macam kontras kan. Yang terang kita makin terang, yang gelap makin gelap. Ini kalau bentuk S macam ni. Tapi kalau yang bahagian terang ni, yang kanan ni kita rendahkan, nampak? Kita rendahkan kanan saja, saya punya gambar ni jadi macam dia punya highlight tu makin kurang. Dia umpama mode di mana kita adjust highlight tadi. Umpama kita kurangkan highlight dia. Kita boleh buat benda yang sama pada kita punya graf ni. Itu untuk semua channel. Korang boleh main-main. Sekarang kita ada RGB. Red, blue, green. Setiap channel tu akan dapat curve dia. Contoh kalau blue ni, yang bahagian gelap tu saya naikkan blue dia. Nampak tak apa jadi? Bahagian gelap akan naik sikit blue kan. Lepas tu yang bahagian terang blue tu saya cuba kurangkan. Dia akan jadi macam ni. Nampak macam, saya suka sikit style macam ni. Dia macam nampak macam mood cerita Melayu sikit. Kita boleh apply benda sama pada merah. Nampak dia akan jadi macam ni. Ataupun hijau. Boleh, ikut kreativiti. Sekarang yang kedua, kita ada hue and saturation punya curve. Ingat, hue tu color, saturation tu dia punya kepekatan warna dia. Contoh sini saya ada graf hue vs saturation. Maksudnya dalam list color tu saya boleh ubah suai color mana yang saya nak pekatkan warna dia. Contoh bibir saya. Saya nak naikkan merah bibir saya kan. Saya ambil bahagian color-color dekat-dekat dengan bibir saya naikkan. Nampak bibir saya akan jadi warna merah. Ataupun saya nak kurangkan kekuningan dekat kulit saya ni, saya ambil warna yang dekat dengan warna kulit saya. Ataupun saya boleh pilih macam ada picker sini kan. Saya boleh rendahkan. Nampak? Saya punya muka ni makin kurang dia punya kuning dia kan. Boleh lah kalau saya bawah lagi dia akan jadi black and white lah. Ikutlah. Dan kita ada hue vs hue. Maksudnya warna dengan warna. Ini contoh. Kalau bibir saya, mulut saya ni warna merah, saya nak tukar segala benda yang dalam video ni warna merah kepada warna lain, saya boleh tukar. Sebab dia hue, warna vs warna. Contoh saya ambil warna bibir saya ni, tukar jadi warna biru.
Warna ungu, warna kuning, ikutlah nak tukar warna apa. Itu hue vs hue. Sekarang hue vs luma. Hue ni warna, luma ni boleh kata dia punya keterangan dia. Contoh saya nak terangkan kulit muka saya, warna kuning kan, kekuningan ke coklat-coklat sikit tu kan. Saya ambil warna sini dan saya naikkan. Nampak tak? Muka saya makin terang. Itu hue vs luma. Bahagian warna yang kita pilih tu, kita boleh ubah sesuai dia punya keterangan dia. Ini start color grading lah ni. Semua yang saya tunjuk tadi, itu dia punya basic. Kena kuasai ni dulu kalau kita nak belajar color grading. Ada banyak lagi color grading, tapi saya tak nak sumbatkan dan semuanya dalam video ni. Macam vector, scope ke, ada histogram ke, ada macam-macam lagi. Saya fokus basic ni bagi strong dulu. Sebelum saya demo untuk color grade sebuah video, ada iklan. Kalau korang orang bisnes, nak berniaga, nak belajar macam mana nak buat copywriting yang akan tarik pelanggan, bukan tolak pelanggan, tapi buatkan pelanggan tu rebut kita punya bisnes, saya ada ebook free. Contoh copywriting yang ditunjukkan, packagekan produk, bagi orang rasa jimat, berbaloi dan rasa boleh dapat lebih. Contoh, rugi kalau beli satu je dengan harga sekian-sekian. Kan jimat kalau bla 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 dengan satu harga saja. Ni contohlah dia bagi. Kalau nak download free ebook ni, pergi link bawah. Alright, sambung. Saya akan tunjukkan macam mana saya color grade satu klip video. Ini contoh video. Satu dia punya klip yang kat bawah ni. Atas tu adalah adjustment layer untuk saya buat color grading. Saya akan pergi dekat basic correction ni. Saya nak naikkan dia punya exposure dia, bagi dia terang sikit. Sebab tadi gelap sangat kan. Terang sikit. Saya saturation naik sikit ni, banyak sangat. Naik ala kadar, saya rasa sesuai. Temperature saya boleh adjust. Ni kuning sangat, bawah sikit. Ni blue sangat, sejuk sangat. Atas sikit, warm sikit je. Boleh lah. Then saya akan pergi ke curve. Yang tadi tunjuk tadi tu. Kat blue ni saya naik kat bahagian gelap. Bawah sikit. Dan yang terang ni untuk blue saya rendahkan. Boleh lah. Boleh lah dekat saya punya hue and saturation. Saya akan ambil color biru sebab dia punya background tu biru kuat kan. Saya cuba nak naikkan, nampak tu, color biru kat belakang tu jadi terang. Saya pergi ke hue vs hue. Saya nak ajar dia punya warna kulit muka sebab dia kata muka dia warna kemerahan sikit. Saya pick color dekat sini dan saya naik sikit, bagi merah sikit. Sikit je merah dia. Saya besarkan sikit dia punya range, naikkan merah sikit. Sikit je. Sikit. Boleh. Jalan. Sekarang hue vs luma. Sebab background dia terlalu happening. Saya nak orang fokus kat muka dia. Jadi saya nak terangkan sikit muka dia, nak naikkan sikit. Saya pick warna muka dia, sama juga. Saya akan terangkan sikit. Sikit je, tak nak banyak sangat. Sikit je, bagi orang senang nak fokus muka dia. Saya adjust lagi, buat color correction. Black tu saya naikkan sikit black. Dan saya rendahkan sikit dia punya shadow. Sebab tadi bahagian kat komputer tepi tu terlalu gelap, tak nampak apa. Jadi saya nak bagi nampak detail sikit. Boleh. Nice. Highlight saya naikkan sikit, terangkan sikit je kat bahagian highlight ni. Tengok sekarang. Kan comel tu. Kalau lah saya nak ubah lain sikit punya style, saya ambil color picker ni. Saya akan pergi ke hue saturation. Saya nak terangkan yang bahagian muka saja, kulit muka saja saya naikkan. Yang lain semua saya rendahkan supaya orang lebih mudah untuk fokus host ni berbanding background yang terlalu warna-warni terang sangat. Ini pun satu solution yang saya boleh gunakan. Ianya depend pada kita punya feel. Macam ada improvement. Itulah color grading. Kita letak style pada kita punya video. Tapi jangan overdo tau. Kadang-kadang saya tengok orang terlebih tu over sangat, sampai orang penonton tengok sakit mata. Jadi rasa macam rimas. Kita jangan terlalu overdo. Dalam proses pembelajaran ni kita cuba ubah suai sikit-sikit je. Jangan terlalu banyak sangat. Jangan sekali semua benda nak diusik. Satu-satu supaya kita betul-betul memahami apa kepentingan setiap setting tu. Untuk dapatkan result yang mantap dengan mudah, kita kena adjust supaya masa shooting video tu, tak ada edit pun kita tu dah nampak cantik dah, nampak smart. Baru senang masa edit kita nak improve. Kalau kita shoot tu dengan lighting ni tak cukup, dengan ada noise-nya, dengan kita punya muka nampak flat, bayang entah mana, highlight entah mana kan. Jadi macam tak ada dynamic kat situ. Pastikan original footage kita tu dah okey. Color grading ni macam memasak. Kalau kita punya bahan ataupun kita punya footage tu bahan masakan lah. Kalau footage kita tu tidak bagus, kita nak color grade susah. Sama macam masak. Kalau kita punya bahan-bahan tu
tidak fresh, bahan-bahan yang dah busuk kan, nak masak pun susah. Kalau masak pun maybe masak pun akan ada busuk sikit. Mungkin dia boleh terima lah makanan tu, tapi still ada busuk-busuk dia. Sebabnya bahan dia tu tidak bagus. Okey, itu sajalah. Saya rasa cukup untuk asas. Dia tak adalah asas sangat, dia asas kemit. Kalau siapa kuasai benda yang saya ajar ni, dah cukup sebenarnya untuk color grade sebagai content creator online ni, tak ada masalah. Dia kalau nak serius, dia akan ada deep lagi lah. Okay, cuma yang ini sesuai untuk content creator, online content creator. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.